Oke, pagi ini kita nak pergi pada pengiraan. So, mentalis dulu kat sini. Pengiraan. Oke, pengiraan ni dalam bab 3. So, apa yang berlaku kat sini? Kalau tengok soalan, dia kata 0.46 gram natrium terbakar dengan lengkap dalam gas klorin. Ha, dia sebut gas klorin kan? Pada suhu bilik menghasilkan natrium klorida. So, dia suruh hitung isi padu. Okey, isi padu gas klorin yang telah bertindak balas. So, bila jumpa soalan ni, pertama sekali adalah kena buat persamaan kimia. Okey, persamaan kimia di antara siapa? Okey, so kita nampak tak perkataan natrium ni? So, kita tulis kat sini. Natrium, formula dia natrium tindak balas dengan gas klorin. Okey, nampak tak gas klorin? So bila sebut gas je mesti sebut, mesti tulis Cl2 sebab dia gas di dalam keadaan molekul. So hasil dia adalah natrium klorida. Okey, apa persamaan, apa formula kimia bagi natrium klorida? Kita dah belajar sebelum ni kan. Natrium klorida adalah daripada Na plus dengan Cl minus. So, ni satu. Kita cross satu. So, dia akan jadi Na, NaCl. Betul tak? So, kita letakkan NaCl kat sini. Ha, okay. Ha, sebelum tu, cikgu padam dulu. Okay. So, kita letakkan NaCl. So, persamaan kimia kita sekarang ni belum seimbang lagi. So, di mana sini satu, sini ada satu. Okey, klorin sini ada dua, sini ada satu. So, klorin ni tak seimbang. So, bila kita nak seimbangkan, kita kena letakkan dua di depan ni. So, bila kita letakkan dua, apa yang berlaku? Natrium akan jadi dua, klorin pun akan jadi dua. So, klorin dah seimbang, natrium tak seimbang lagi. So, kita kena letakkan dua kat depan ni. So, barulah semuanya seimbang. Okey, so bila dah seimbang persamaan kimia dan formula kimia, kita terus pergi pada pengiraan. So bila melibatkan pengiraan, kena gunakan formula MRS. Di mana M ni adalah definisi bagi define for mole, R ni ratio dan S ni adalah solve. Okey, so pertama sekali kita perlu cari nilai mole. Okey, nombor satu cikgu boleh. Kita cari nilai mol bagi siapa? Bagi natrium. Okey, kenapa cari mol bagi natrium? Sebab dia bagi nilai kat sini. So, mol dia kat sini melibatkan jisim bahagi dengan jisim molar. Iaitu 0.46 ini, 0.46 ni. Kita bahagikan dengan jisim molar dia berapa? 20, 24. So, bila kita bahagi dapat 0.02 mol. Okey, 0.02 mol. So yang nombor 2 pula, kita pergi pada ratio. Okey, sebab apa kita perlu buat nisbah? Sebab mol yang kita dapat ni adalah natrium. Tetapi soalan minta gas klorin, isi padu gas klorin. So kita kena buat ratio nisbah di antara natrium dengan gas klorin. So natrium daripada persamaan kimia tadi ada dua. Klorin, kita tengok kat depan ni ada satu nisbah dia. So kita letakkan mol yang kita dapat tadi bagi natrium kat bawah ni, iaitu 0.02 kat. So bila natrium 0.02 nisbah kepada klorin iaitu 1, so dia akan jadi 0.01. Okey, jelas ya. So yang ketiga iaitu kita perlu solve. Selesaikan. Apa yang kita perlu selesaikan? Sebab dia minta isi padu. Isi padu mol darab dengan isi padu molar. Okey, so mol bagi klorin gas ni kita dah dapat, iaitu 0.01. So kita darab dengan isi padu molar berapa? Ni nampak 20, 24. So kita daraplah dengan 24. So 24. So jawapan dia 0.24 dm
Waduh, okey, itu sahaja untuk pengiraan. Yang penting kena tahu bagaimana nak buat persamaan kimia. Persamaan kimia ni perlu seimbang macam kat atas ni. Lepas tu melibatkan pengiraan. Ingat setiap kali pengiraan mesti guna formula MRS. Di mana sekali lagi cikgu ulang, dia kena cari nilai mol bagi natrium dahulu. Di mana jisim bahagi jisim molar, sebab dia bagi jisim kat sini. Lepas tu ratio perlu ada sebab dia minta klorin tapi dia bagi natrium. So kita kena gunakan natrium nisbah kepada klorin ni lah, iaitu 2:1. Mana cikgu dapat 2 ni? Daripada persamaan kimia ni. Okey, daripada sini. Okay, mana cikgu dapat 1 ni? Daripada sini. So baru kita boleh nisbahkan. So akhir sekali kita selesaikan di mana isi padu klorin mol darab dengan isi padu molar, iaitu 0.24. Okey ke?